Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya Sahih Samsudin. Proses pengundian pilihan raya kecil Dun Pelangai terus berjalan lancar tanpa berlaku insiden tidak diingini. Bilangan pengundi yang menunaikan tanggungjawab juga dilihat positif. Perinciannya bersama Azrul Faizal Jusoh di Mancis Bentong. Silakan. Ya, Sahih, kini saya berada di Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Cina di Mancis Bentong bagi memberikan terkini sehingga ke pukul 3 petang ini. Dan untuk makluman, waktu ini masih lagi keadaan cuaca yang baik di seluruh pelangai dan ini membolehkan para pengundi membuat ataupun memudahkan mereka untuk hadir ke setiap ataupun ke 30 pusat mengundi yang berada di Dun ini. Dan untuk makluman, sehingga ke pukul 2 petang tadi, Suruhanjaya Perdana Menteri Malaysia telah mengeluarkan peratusan pengundi telah pun menunaikan tanggungjawab mereka sebanyak 59%. Itu satu yang positif dan mereka mensasarkan sebanyak 70% bagi pilihan raya pada kali ini. Dan untuk waktu ini, saya berada di sini untuk bagi saluran bagi bahagian Mancis. Dan di sini pastinya seramai 1,505 pengundi yang berdaftar atau layak mengundi pada hari ini di sekolah berkenaan di tiga saluran yang disediakan. Jadi sebenarnya yang kita ketahui bahawa kawasan ini di bahagian Mancis merupakan komposisi kaum yang seimbang antara Melayu, Cina dan juga India dan juga lain-lain kaum. Dan ini satu yang kita boleh berikan pujian dengan perpaduan yang ditunjukkan oleh mereka sepanjang berlangsungnya kempen sehingga hari ini, tiada sebarang masalah ataupun tindakan yang tidak diingini dan telah pun diberikan pujian oleh pihak berkuasa sepanjang mereka berada di pelangai pada kali ini. Apapun, untuk yang belum lagi menunaikan tanggungjawab anda, boleh terus hadir ke setiap ataupun ke semua 30 bahagian saluran mengundi yang disediakan di Dun Pelangai ini. Dan apapun yang pasti, anda boleh juga merujuk menerusi cadangan masa yang telah pun diberikan oleh SP pada setiap pengundi. Anda boleh mengikuti masa yang disediakan untuk memudahkan urusan dan juga melancarkan juga perjalanan pengundian pada hari ini yang akan ditutup pada pukul 6 petang nanti. Apapun, untuk keadaan cuaca juga dilaporkan oleh Meteorologi Malaysia pada 11 petang diramalkan akan berlaku hujan juga ribut. Apapun itu hanya ramalan, kita nantikan, kita doakan segalanya akan berjalan dengan lancar juga berlangsung dengan aman dan juga damai sehingga ke akhirnya. Apapun, itu saja dapat saya kongsikan waktu ini dan terus kembali semula bersama Sahih untuk berita seterusnya. Silakan. Sementara itu, kehadiran pengundi muda dilihat memberangsangkan menurut pengurusi SPR Tan Sri Abdul Ghani Saleh. Perkara itu dilihat melalui lawatannya pagi tadi di dua pusat pengundian iaitu Sekolah Kebangsaan Felda Kemasul dan Sekolah Menengah Kebangsaan Felda Cememoy Bentong. Beliau turut menasihatkan pengundi agar keluar mengundi bagi menunaikan tanggungjawab masing-masing. Seramai 16,383 orang bakal mengundi di PRK Dun Pelangai. Daripada jumlah tersebut, 7,639 pengundi berusia dalam lingkungan 18 hingga 39 tahun. Program Halal On Track Hot pada 9 Oktober ini akan membantu pemain industri di Malaysia memahami dengan lebih mendalam proses permohonan sijil pengesahan halal Malaysia. Menurut Ketua Pengarah JAKIM, Dato' Hakimah Mohd Yusof, program ini adalah manifestasi komitmen jabatan itu dalam membimbing usahawan mematuhi standard dan piawaian halal. Beliau menerusi kenyataannya berkata, pelbagai pengisian bermanfaat telah disusun. Program ini merupakan hasil cetusan idea dan inspirasi timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi semasa merasmikan Halal Sectoral Forum pada September lepas. Program akan berlangsung di Dewan Tengku Chancellor Universiti Melaya, Kuala Lumpur. Ibu bapa disaran menjadi contoh dan teladan kepada anak-anak dalam mengamalkan cara hidup yang sihat. Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Labuan, Rituan Muhammad Ismail berkata, gaya hidup sihat perlu dibudayakan dan diterapkan amalannya dari peringkat awal. Menurutnya, faktor kurang bersenam dan pengambilan makanan tidak seimbang meningkatkan risiko untuk mendapat penyakit. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan program Senam Harmoni Perpaduan Peringkat Labuan di Dewan Serbaguna Perbadanan Labuan. Lebih 300 pelajar melibatkan 27 buah tadika dan taska perpaduan turut serta. Berita semasa berakhir di sini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.